Nina. Ya, saya. Ini pejabat. Saya tahu tapi bukan saya. Tapi apa? Ni. Ni, smiling ni, senyum ni dah sengit sama macam awak ni. Oh, sedap segak ni main ni. Tahu dah. Tak payah cakap. Saya minta maaf banyak-banyak lah. Jangan cakap banyak boleh tak? Awak di spray. Saya nak minta maaf ni. Pagi menyapa dirimu. Okey tak, saya nak manis di pipimu. Boleh saya isi tak tahu. Sekarang baru awak tahu siapa saya. Hai, Mr. Grey. Jangan pernah kau ragukan cintaku. Oh, mati dah aku. Allah, nothing to spy on and there's nothing. Cik, ayat siapa tadi nak? Sadir okey tak? Okey. Mr. Grey, saya rasa Mr. Grey ni macam ada nak cakap sesuatu lah dengan saya. Cakap apa? Pasal Mr. Red ke? Rasa semacam je awak dengan saya ni. Tak apa. Dah cakap satu dengan saya. Sebabnya nak pergi mana? So, pergi pantai. Saya ketenangan. Boleh, tapi mulut tu diam. Kalau tak boleh diam, masuk dalam. Oh, senang je. Oh, kan? Kalau yang macam ni, dia cakap banyak macam ni. Itu mudah tidak. Kalau yang tersipu-sipu malu kat dalam ni, itu dah jantai lah. Tapi ini cuma ada kamu. Nikah esok sekali pun tak apa lah. Mana boleh. Ini semua bahan bukti. Oh, ingat saya kebat sangat.